Semalam negara dikejutkan dengan satu insiden di KLIA. Ketua Pengarah Jabatan Perkhidmatan Awam telah dilaporkan menengking pegawai tinggi immigration. Saya rasa Parlimen harus mendapat satu penerangan kerana ia telah dilaporkan secara viral dalam media sosial maupun mainstream media. Dan telah ada kenyataan dari pihak JPA dan dibalas pula oleh Kesatuan Immigration yang menyatakan kesal terhadap sikap kasar Ketua Pengarah Jabatan Perkhidmatan Awam yang tidak sepatutnya melakukan perkara tersebut. Ini adalah nama baik Jabatan Perkhidmatan Awam, nama baik pegawai-pegawai di bawah JPA yang saya rasa menteri, salah seorang menteri di Jabatan Perdana Menteri harus tampil dalam dewan ini untuk memperjelaskan. Ia bukan dilakukan oleh pegawai rendah ataupun pegawai biasa, tetapi Ketua Pengarah Jabatan Perkhidmatan Awam. Saya rasa perlu untuk diperjelaskan supaya tidak ada misinformation dengan izin ataupun miscommunication yang bagi saya, nama baik Jabatan Perkhidmatan Awam ini perlu dijaga kerana ia melibatkan suatu jabatan yang dihormati dan paling senior dalam hierarki kerajaan negara kita. Jadi saya harap, Tuan Pertua, seorang menteri di JPM harus tampil memperjelaskan perkara ini dan merasa bertanggungjawab kerana insiden ini telah dilaporkan secara terbuka dan melibatkan dua pihak, iaitu Jabatan Immigration dan juga pihak JPA. Saya mohon supaya menteri boleh datang pada bila-bila masa kerana peraturan ini hanya memerlukan notis saja kepada speaker dan ia perlu diperjelaskan bagi menjaga nama baik Jabatan Perkhidmatan Awam.